Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa mensasarkan penyertaan 12,000 ahli menjelang tahun 2020. Timbalan Presiden Angkasa Murtado Bahri memberitahu setakat ini pihaknya mempunyai seramai 10,000 ahli dan dijangka 2,000 lagi ahli akan menyertai angkasa dalam tempoh 2 tahun lagi. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan mesyuarat agung pertama Koperasi Alumni Sekolah Menengah Teknik Kuantan Berhad di Hotel Everly Putrajaya. Jelas Murtado, angkasa akan sentiasa membantu, membimbing dan menyokong aktiviti koperasi dalam memastikan faedah ini dapat diperoleh oleh ahli-ahli koperasi terbabit. Selain menyifatkan penubuhan koperasi alumni seperti classmate merupakan pendekatan yang terbaik kerana mereka terdiri daripada golongan profesional pelbagai bidang yang menguruskan koperasi.